Gas. Satu lagi. Terima kasihlah Zuzik dengan Yuji. Terharu pakcik. Okey. Cantiklah Melissa ni. Pakcik akan namakan dia Melissa Marvel MM. Mana yang pakcik nak lawan depan ni? Best gila. Itemization tadi memang best gila kalau kita dapat bantai-bantai. Tak nak main support dah. Waalaikumsalam Yakuza. Hai. Kenapa tu? Mirul, tiba-tiba gelak tu Mirul. What's happened to you? Dah aduh pula. Sakit pula dia. Sabar Mirul, sabar. Wow. Kabar baik. Yakuza sihat. Mana si Amir ni malam-malam keluar ni? Amir lah. Weh, pakcik tak ban ke? Ah, asyik baik ban. Oh, pakcik. Dia tak angkat pakcik, astaga. Korang, malam ni korang tak main rank ke korang? Oh. Okay, saya ambil Melissa. Saya ambil Melissa. Alright, yo. Satu E. Satu B. Mekan tak ada orang yang
Ya. Ah, tak apalah. Pakcik bukan nak ni sangat. Pakcik lebih kepada bermain suka-suka saja. Kamu je lah orangnya. Bertengkolok malam ni. Itulah. Terima kasih, Muaz. Cantiklah siap topi macam tu. Kenapa Melissa memang jalan tenjek-enjek macam tu eh? Comel lah dia jalan. Cara jalan dia comel. La ilaha illallah. Ah, tolong pakcik. Ya Allah, nasib baiklah Zuzik jadi Rafaela. Kalau ikut nafsu serakah pakcik ni. Apa dia? Okey, pakcik dah ada ni dah. Ah, Zuzik, tolong Zuzik. Ya, nak balik dah ni. Zuzik! Ha, tak boleh dah. Kalau nak gerak, Zuzik. Jembalang tanah ni. Ni, pakcik. Terlalu sangat rakus lah. Pak. Ya Allah, bagusnya. Siapa yang bunuh tu? Tak apa, tak apa. Kita beringat. Ah, lepas ni custom. Yes. Oh, kita baling skill 2, lepas tu kita pergi kat dia skill 1. Macam tu kan? La ilaha illallah. Ih, gerak pula aku si Camilla ni macam Camilla Zuzik lah. Camilla Zuzik, yang pandai main Camilla ni Zuzik je selalunya. Mana ada orang lain main Camilla dekat custom pakcik. Ay, mengundur, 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 mengundur. Oh, dia punya tu, dia punya skill 2 dia tu. Yang sakit tu. Tak boleh pergi mana, kena pergi kat Rafaela juga. Alamak, Rafaela dah tak ada mana tu. Baik, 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 baik. Pakcik akan berada di sini. Menyorok ke sini. Yarr. Apa dia tu, Mirul? Mirul, kamu tengah cakap seseorang ke? Nanti pakcik pindahkan kamu eh. Ambil tu. Berkat Rafaela menjaga pakcik. Kena ada support yang betul-betul macam Zuzik ni lah. Oh, mantul. Alamak.
Apa ni? Eh, buat je ulat ni tau. Alamak, pakcik ter... Ah, aku dah tersalah, tersalah. Tersalah, tersalah masuk. Betul lah, kena ada combo lah. Melissa dengan Maelda. Rafaela pun okey juga. Tapi sebab dia ada tu bagi dinding tu. Ya, pakcik datang, pakcik rata. Jom. Gue datang, gue rata. Mana lo, mana lo. Gue datang, gue rata ke melu. Balik dia. Okey, tak apa. Dia datang lagi si Camilla ni mesin jap. Dia geram pula si Camilla ni. Kena duduk sini jap. Dia diam sini. Nak pergi kat tengah tak? Jom pergi tengah. Nak pergi tengah tak? Bawah lah ni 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 ni. La ilaha illallah. Sikit lagi cok, last hit tu cok. Pergilah bunuh cok, Lancelot. Lancelot, cepat Lancelot, bunuh Lancelot. Oh macam tu dia punya ni. Power juga kita punya ni. Best kan kalau dapat main macam ni rank selalu kan. Jom, jom, jom. Kita. Alamak. Ah. Ah, double kill terus. Ah. Bagi santet dia tu. Terus. Ikut je buntut Rafaela. Ambil ni lah jap. Berkebun jap. Ni ada-ada zat ni. Oh. La ilaha illallah. Pakcik tu dia, pakcik punya macam pelindung tu dia tak, dia tak safety juga eh. Oh, dekat dia tak boleh eh. Sebab dekat, dia ingat, pakcik ingat macam dekat pun dia boleh, dia boleh heal juga, dia boleh ni. Oh, kepit enemy kat dinding macam mana? Gunakan apa eh? Oh, ulti tu kepit. Oh, dia ada macam, ada macam objek tu.
Oh, dia boleh halakan. Okey, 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 baik. Allah, tak boleh lah. Tadi dah ni. Jom white out terus, jom. Diorang ni bot ke orang? Macam budak-budak kan? Budak-budak macam tu lah kan? Ambil lot. Macam boleh je, tak boleh eh? Diorang tak nak ambil lot. La ilaha illallah. Gatal aku tak pergi ambil lot. Tak dengar cakap Zuzik. Nak juga teman diorang. Terciduk. Ui, betul-betul tu yang ni. Dia nak kejar tu. Dia kejar sini. Terbaik tu. Dapat selamat lagi tu. Tak dapat. Okey, pergi. Jom, dia nak ambil lot tu, jom. Attack lot. Jom. Allah dah ambil dah lotnya. La ilaha illallah. Ada lot lah tu. Sempat. Pakcik tak boleh tinggalkan Rafaela Zidin. Okay, pakcik ambil lot lah. MN ni best kan? Dia bunuh lot macam tu je kan? Macam tak rasa bersalah je membunuh lot macam tu je. Yang menakutkan ni badang. Pakcik ulti tu, pakcik tak boleh gerak lah ulti tu. Ego. Alamak. Rafaela. Thank you.
Dekat bawah, Cok. Kat bawah, Cok. Oi, tak elok, tak elok. Bawah dia. Boleh, boleh, boleh bawah tu. Mak salah pula bagi. Ah, pakcik Win of Nature tadi. Win of Nature boleh jadi badang boleh ni kan? Boleh jadi kan? Cepat. Yeay, kita menang. Best lah pakcik nak main Melissa. Eh, rasa seronok pula main Melissa ni. Melissa Mage. Eh, pakcik dah naik lah. Dah naik mana ni? Dah naik legend ke? Pakcik dah jadi legend lah. Amin pergi mana tadi? Dah, dah, dah. Kat mana okey tak? Ada access card tak semua? Ada. Ya Allah, jadi legend dah pakcik. Dia legend ni boleh boleh main dengan dia orang lah. Oh. Oh, win streak cok. Oh ye, dapat dapat tu cok pakcik. Nasib baiklah Pinocchio ni. Terima kasih Pinocchio dan juga Zuzik di atas bantuan untuk kita bermain Melissa. Jadi pakcik nak main Melissa dalam custom. Ayolah kita main custom. Kenzi macam mana? Dah berjaya ke kamu tu? Kamu punya akaun dah boleh dapat ke? Ha? Oh, dapat tu delay. Mungkin internet kot. Kamu ni meresahkan pakcik je. Takut, Cok. Oh. Okey, semoga tidak ada apa-apa ya. Alright, sebab hari ni tak nak, bukan daripada TikTok yang masyhur. Jadi tak ada oranglah yang nak main ML-nya. Kan? Yang ada hanyalah tak ada orang. Kita-kita je, cok. Dia tak macam semalam, Cok. Kemeriahan yang luar biasa. Yang ini, kita-kita je yang ada. Ah, cepat siapa nak main. Eh, Yuji ada. Prince Army. Ya, yeah, siapa yang nak main tadi tu? Main klasik. Ya, yeah, Aziz nak main. Aziz, jom Aziz. Ya, yeah, Aziz, jom.
Saya tunggu saya. Okey, bagi ID cepat, bajet ada. Tunggu saya.